Ketika dia memegang jawatan Duta Besar ke Timur Tengah pun Dia tidak uh, tidak pernah turun ke Saudi pun eh. Tak pernah pergi ke negara-negara Timur Tengah ni Terutamanya Saudi So hari semalam saya difahamkan dia turun Buat kali pertamanya ha, Kata Ganu Ini bagus juga lah Maknanya kadang-kadang dia orang ni nak kena sepak sekali <laughs> Baru dia jalan dan melawat rakyat Ha, Cuma sepatutnya beliau menulis eh, Apa hukumnya pula kalau orang yang pergi menunaikan haji Pergi menunaikan umrah tak keluar mengundi Tak balik mengundi Pergi haji umrah ni Berdosa besar Apa hukumnya bila rakyat tengah sengsara eh, Menteri Besar Tengganu yang juga merupakan bekas kisah politik beliau mengambil keputusan untuk meneruskan percutian. Benda ni dah dirancang lama, tiket dah dibeli. Kan? Eh? Walaupun sebelum dia berangkat tu, Tengganu dah banyak. Dia teruskan juga pergi. Eh? Jadi apa hukum dia? Dan lebih menyedihkan dah dekat 40,000 orang. Eh? Dah dekat 40,000 orang yang Uh, duduk di PPS pusat pemindahan sementara maknanya terkesan akibat daripada banjir right? tetapi di besar terengganu tidak langsung mengambil iktibar untuk balik macam datuk sinagif bila mana beliau bersama dengan Obama Datuk Sinagif pun tinggalkan Obama dan balik ke Malaysia bergegas ke Kelantan dan memberi bantuan kepada rakyat di negeri Kelantan right? Tapi Samsuri langsung tidak memendekkan percutian dia. Eh? Malah hari ini, maklumat terkini yang saya terima dihantar kepada saya. Ha. Rupa-rupanya, kereta dia tu dah selesa dah. Kereta dia pakai Toyota 4-wheel drive yang besar. Eh? eh? Dah cukup selesa. Tapi mungkin tak cukup laju kot uh, Tak cukup laju, tak cukup bergaya Dia upgrade eh? Dia upgrade, saya dah keluarkan uh, Resit pembelian eh? Yang uh, Saya dah keluarkan Resit pembelian Dia menyewa, resit dia Sewa kereta Jenis Porsche Macan S Oh, huh. jalan-jalan ya. Macan S Tunggu eh? Eh? Untuk diguna pakai Daripada 18 hingga 22 hari bulan Maknanya sehingga besok ha, Besok Dia pulang kereta Lepas tu baru dia memulakan perjalanan Dan saya yakin Sudah pasti pada 23 hari bulan eh, Pukul 3.35 pagi Beliau akan disambut dengan cukup hebat meriah oleh Walaun-Walaun Pas <laughs> Yang akan menyambut kembalinya wira negara Daripada percutian di Auckland, New Zealand Saya kan 40 ribu orang 40 ribu orang dihantar ke pusat pemindahan banjir Kenapa ada satu keluarga ni dihantar ke New Zealand? <laughs> Okey. Okay, hmm. Uh, SP... tak ada pula kita dengar jadi buat barang komen eh. Esko Kerajaan Negeri Terengganu hmm. merangkap timbalan pengurusi bencana negeri YB Hanafi Ahmad. Ya. Yeah. Kata hmm. beliau berpuas hati dengan yeah. Uh, kerja di lapangan dan pusat penempatan sementara yeah. dalam mengenai isu banjir di Negeri Terengganu. Hmm. Tiada keperluan untuk MB berada oh. dalam negara tak ada keperluan tu MB berada dalam negara eh. Mula-mula dia kata dia pun tak tahu kat mana MB. Kita dah bagi tiket kapal terbang MB, MB berada di Auckland. Dia masih lagi kata dia tak tahu. Kan? Eh. Dan dia kata keadaan terkawal. Orang nak meninggal dunia ni dia kata keadaan terkawal. Jadi saya harap rakyat negeri Terengganu eh dapat menilailah inilah kualiti kepimpinan yang mereka pilih eh? Dan Dengan kualiti Yang sedemikian rupa Walaupun kita dah cakap Banyak kali tentang Samsuri Tapi negeri Tengganu Berjaya memenangi Kelapan-lapan kursi parlimen dalam penerai umum Yang akan datang, dia lepas Jadi saya rasa Nak salahkan orang lain eh? Kenapa pemimpin-pemimpin Di Tengganu daripada PAS ni Perangai ni macam ni pun tak boleh Kerana pemimpin itu dipilih oleh rakyat negeri Terengganu sendiri. Eh? Jadi kalaulah ada kesedaran sedikit eh, di pihak rakyat negeri Terengganu bila raya negeri yang akan datang ni ubahlah eh manusia yang mementingkan diri yang langsung tidak sensitif di orang tengah sengsara berhadapan dengan dengan masalah banjir mereka boleh bercuti, bersenang-lenang eh? Kalau cuti itu dah tahu time tu memang time majlis, pergi juga eh? Setidak-tidaknya bila dah keadaan tu parah eh? Sampai dah ada yang meninggal dunia dan sebagainya meragut nyawa Baliklah sekat jalan Tak nak balik Lepas tu buat pula tabung derma untuk dun ru rendang dia boleh berbelanja mewah di di sana eh, Sewa Porsche, Porsche Macan dan sebagainya Tapi untuk membantu Pengundi-pengundi eh, di kawasan Don, Don dia sendiri, Don Rurnak Tergamak dia sampai nak eh, suruh rakyat pula eh, Mengeluarkan derma untuk membantu Di mana rasa tanggungjawab dia sebagai seorang tim Dan adun Rurnak Okey. Kita beralihlah kepada tajuk lain yang kita masih masa dengan santuri. Ya, ini uh, Perdana Menteri umumkan Majlis Pemulihan Negara dibubarkan. Alhamdulillah. Ha. Sepatutnya Majlis Pemulihan Negara yang dipimpin oleh orang yang memusnahkan negara ni, eh. Dah tentulah tidak ada jaminan bahawa dia boleh memulihkan negara ini Kerana dialah bapa yang membawa kerosakan kepada negara kita Dia bukan hanya membawa kerosakan kepada negara kita Dialah menjadi punca kepada rakyat hilang pendapatan Rakyat jatuh susah Rakyat banyak yang bankrap Banyak syarikat gulung tikar Dan ramai rakyat membunuh diri kerana muhidin jasih Orang ni sepatutnya daripada awal tidak diangkat menjadi pengurusi majlis pemulihan negara. Jadi tindakan Datuk Syed Ibrahim membubarkan majlis pemulihan negara ini memang sangat tepat. Kita tak perlukan eh, majlis pemulihan negara apatah lagi pengurusi dia yang tidak ada kemampuan untuk memulih selain daripada merosakkan. Adina. Ya. Okay. Terusnya hmm. bekas ketua Kesel Sulit, Muhyiddin Yassin. Ya. Ha. Marzuki. Ah, ha, Marzuki Muhammad. Ah, ha. kenapa kan, ni? Dia bagi tahu Muhyiddin hanya guna kereta peribadi, tak pernah pakai Mercedes. <laughs> Memanglah Muhyiddin hanya guna kereta peribadi sebab dia order Mercedes belum sampai. Eh? Ni <laughs> kena faham ni. Ah, ha. Pesanan itu dibuat zaman Muhyiddin Tapi masa Muhyiddin jadi Perdana Menteri eh, Masjid itu belum sampai Itu kena faham tu eh? Uh, zaman zaman uh, Dato' Sri Ismail Sabri pun Benda itu belum Belum sampai Bila dah nak sampai zaman Dato' Sri Anwar Ibrahim Dah nak sampai Dato' Sri Anwar tak nak pakai uh, kalau bolehlah kereta tu dipindahkan daripada kereta Perdana Menteri Ditukar status kepada kereta bekas Perdana Menteri Dah confirm mesti Muhyiddin nak pakai Tapi tak ada, eh? tak ada Itu kereta yang dibuat untuk Perdana Menteri Tapi Perdana Menteri sekarang tak nak pakai Okay Dia tidak bawa ada kos tambah Alright Dato uh, hari ini Dato Syano pergi buat lawatan banjir di Kelantan. Ya. Sampai itu beliau umumkan peruntukan 100 juta. Uh, Kita ucap terima kasih kepada Dato Syano Ibrahim uh, selepas beliau mengadakan lawatan di Kelantan eh. Ya. Janu lagi ya. Terima kasih. Eh mas. uh, di persimal, ya di Kelantan. Beliau tengah telah mengumumkan peruntukan sebanyak 100 juta iaitu 50 juta ringgit untuk membantu uh, negeri Kelantan dan 50 juta ringgit untuk membantu mangsa banjir di negeri Terengganu. Uh, ini satu langkah yang baik eh, daripada kerajaan. Kita harap ada lagi banyak bantuan-bantuan yang akan disalurkan. Kita juga ucap tanya kepada Menteri Besar Selangor, Datuk Sri Amiruddin yang telah memperuntukkan uh, 500 ribu untuk Kelantan dan 500 ribu untuk Terengganu. Uh, cuma kita tak dengar lagi Menteri Besar Terengganu uh, menyedekahkan apa-apa untuk mangsa banjir. Yang ni kita tak tak dengar lagi. Menteri Besar Pahang bagi kat Terengganu uh, Menteri Besar Pahang dah bagi kat Terengganu 150 ribu ringgit. Alhamdulillah uh, Kita ucap tanya kepada kerajaan Yang telah Cuba untuk fulfill uh, Permintaan-permintaan Yang terkandung dalam MBA 63 Dan kita harap Lebih banyak lagi perkara-perkara Yang sudah pun uh, Dipersetujui oleh kerajaan Terdahulu uh, dapat dipenuhi eh, Dapat dipenuhi oleh uh, kerajaan yang baru ni. Dan uh, kita harap selepas ini dengan kuasa yang diberikan kepada kerajaan negeri Sabah mereka bolehlah uh, menentukan harga eh uh, mengikut kesesuaian negeri masing-masing. Dan pada ahli parlimen hmm. untuk mulakan sidang dewan rakyat ni mula jam 2 petang. Supaya menteri-menteri semua dapat selesaikan urusan-urusan uh, takbiran di sebelah pagi dan dapat datang ke pagi. Idea tu bagus. idea tu memang bagus lah. Uh, supaya menteri-menteri boleh boleh buat kerja di waktu pagi dengan harapan menteri-menteri itu akan datang masuk dalam sidang parlimen di waktu petang. Kan? Eh? Tetapi menteri ini sepanjang masa sibuk. Eh? Saya tak fikir kalau kita buat benarkan dia orang untuk buat kerja belah pagi, belah petang tu uh, mereka ada jaminan yang mereka akan berada di dalam sidang Dewan Parlimen eh? tak ada jaminan keduanya kalau ini terpaksa dilakukan maka kita akan hilang separuh hari tau eh? bila kita hilang separuh hari, maknanya ...tempo sidang tu akan meningkat sekali ganda lah dia akan jadi lebih kurang dalam berapa? 102 hari Ha? Eh? Dia 100 lebih hari ha, Dia akan Saya tak fikir boleh pergi 100 lebih hari Dia boleh jadi dua kali ganda Eh? Dia boleh jadi dua kali ganda Dia akan masa, makan masa yang lebih panjang Dan bila makan masa yang lebih panjang ni Pertamanya Kawasan parlimen tu akan terabai Satu Kedua dari segi uh, Perbelanjaan Kos ada di parlimen Duduk di hotel dan sebagainya eh? Claim, mileage diorang Elawan harian diorang pun akan meningkat eh? Jadi saya rasa benda ni Perlu dikaji dengan sedalam-dalamnya lah Dari segi sudut implikasi kewangan terutamanya Kita pun tahu pada mudah dalam sekarang ni Kalau boleh semua nak dijimatkan eh? Dan hari ini Alhamdulillah kita juga ucap tanya Uh, di kala rakyat sedang berhadapan dengan uh, bencana banjir ni eh kerajaan juga telah memutuskan untuk membatalkan perayaan sambutan ulang tahun tahun Tahu baru uh, yang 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 pasti ulang tahun aku pun terbatal lah tahun <tahu ni tak ada apa tak ada bunga api lah jawabnya ah eh? uh, jadi siapa-siapa yang setiap tahun saya belanja uh, Boleh cun tiap-tiap tahun dia kan? Dan saya bagi cuti pada satu bulan uh, Tahun ni nampak raya-raya tidak ada bunga api lah uh, Tapi rasanya swasta dia akan teruskan juga ha? Swasta, swasta dia, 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 akan teruskan juga Maksudnya kerajaan dia tak ada lah Maksudnya bunga api di dataran merdeka tak ada uh, Tempat-tempat lain akan diteruskan rasanya, eh, rasanya Tapi siapa yang simpati dengan nasib yang menimpa kawan-kawan kita yang terlibat dengan musibah banjir Sebaik-baiknya eh, kita convert lah majlis sambutan eh, tahun baru tu Tukarlah kepada doa selamat ke eh, Solat hajat ke eh, aa, Kita pun bagus buat solat hajat lah satu bulan Tiga satu bulan malam eh, kita buat majlis yasin Solat ajak Dah masuk 50 tahun dah bro Ok ya, tuk, Ada yang tanya Bila tarikh Abah kau mula panjat tangga mahkamah Haa itu kita tanya dengan Menteri Dalam Negeri Kita tanya dengan Ketua Pengarah SPRM Yang mengikuti yang jawab eh? Dengan uh, peguam negara ok so, Sri Azalina dia keluar penyataan media dia kata uh, kerajaan sedang meneliti untuk memansuhkan hukuman anti mandatory so adakah bukan uh, bukan dah bukan dah masuk belum belum itu hari kerajaan itu digantung maksudnya uh, kesalahan yang dah jatuhkan hukuman tu digantung, digantung hukuman tu digantung dia, okay. dia macam tak dijalankan lagi lah Sebenarnya dia kata kat sini ada lebih kurang lah tiga orang yang dah lihat tuan rumah tu Di hold dulu lah Sebenarnya rumah tu tak dijalankan So hari ni dia keluar statement dia kata Mujarat kabinet bersetuju untuk meneliti sebelum tu So jadi soalan dia tu Sebab uh, Apa ni Section-section ni melibatkan benda yang ialah macam atap penculikan Yang boleh melibatkan aku makan tong lah uh, uh, Atap dah berbahaya Sendiata api Kecilkan, ya yeah. So jadi apa efek dia tu kalau benda ni di di diteruskan ke arah tu? Dia ada direct effect Dia ada Effect yang tidak langsung lah, eh. Pertama sekali Mungkin orang akan nampak Kita punya undang-undang ni Tidak setegas dulu Bila nampak undang-undang ni Seolah-olah macam tidak setegas dulu orang yang acap kali melakukan pengedaran-pengedaran dadah selalu kena tangkap eh. Uh, yang patut kena hukuman mati eh. Sekarang ni mereka tahu kalau mereka kena tangkap mereka takkan mati. Eh? Mereka mungkin boleh kena hukuman Semua hidup. So ini akan menyebabkan mereka ni ada sedikit keberanian untuk meneruskan aktiviti-aktiviti negatif ni. Eh? Ini tak baiklah untuk negara kita. Namun aa, bila tidak ada hukuman mandatory mati ianya Pak kata orang tu memberikan peluang kedua jugalah eh, kepada mereka-mereka yang buat salah eh? jadi dia ada pro dan kontra dia lah, eh. Bila, dia dekat situ ha dia kata dalam dalam media dia kata tapi yang saya berdiri. tahu walaupun ah uh, hukuman mandatory mati ni di apa dibatalkan ataupun ditiadakan kan eh? namun mahkamah masih ada lagi discretion. Hmm. Eh? mahkamah masih ada lagi discretion untuk kes-kes tertentu. -kes -kes -kes. Dia kata dia memberi ruang kepada mahkamah memberi memberi budi bicara kepada mahkamah dan yeah. hakim. lah. Okay. discretion dia, tu boleh bicara lah Dia setimpal dengan hukuman mati yeah. yeah. Okey. Okay. Okay. Ada lagi? Ha. Hmm. So, ya. Datuk? Ya. Yeah. Uh, kalau Kubah Negara Dia hmm. pilih dari kalangan Ahli Parlimen mana Manakala pendakwa dilantik ya. dari BPP daripada Kepulauan Pulau Negara berdasarkan senioriti dan kelayakan maksudnya pemisahan kuasa dia bukan tak pernah berlaku pernah berlaku eh. pernah berlaku uh, peguam negara tu ahli parlimen orang politik eh. tapi pendakwa raya tu asing pernah berlaku eh ini kita serahkan kepada Datuk Seri Azalina dan pasukan dia Sudah pasti mereka ni Sebagai pengamal undang-undang Sebagai orang yang pakar dalam bidang undang-undang ni uh, Biar mereka ni Membuat siasatan, buat kajian Kaedah mana yang lebih baik Yang penting sekali Tak lah siapa pun yang menjadi Haa uh, peguam negara atau peguam cara negara kita nak supaya sistem keadilan kita ni boleh memberikan keadilan kepada semua tak kira latar belakang politik tidak kira orang Melayu ke India ke China ke agama apa ke bangsa apa ke semua kena berlaku adil eh? Tak kira orang ni miskin ke, kelab menengah ke, orang kaya ke, the top 20 ke Kita nak semua mendapat set undang-undang yang sama Tidak ada lagi double standard Haa eh? Kalau misalnya Haa uh, dipilih peguam negara di kalangan orang politik Tetapi Dia boleh berlaku adil Lebih adil daripada Kalau kita letak profesional Yang tidak ada Haa uh, Kaitan dengan politik Haa eh? Dan bila dah ada pemisahan kuasa antara peguam negara dengan peguam cara Jadi itu pun Sebab kata orang tu dah ada separation of power eh. Maknanya kita tak perlu bimbang lagi lah Jawatan itu disalahgunakan ataupun berlakunya penyalahgunaan kuasa eh? Dan kita serah pada Datuk Seri Azali Saya rasa beliau adalah orang yang paling tepat untuk melaksanakan tanggungjawab ini sebagai Menteri Undang-Undang dan juga reformasi institusi. Sudah pasti beliau tahu apa yang dia patut buat. Ini tak ada soalan ha. panas juga. Sekiranya siasatan kesejahteraan SPR ya yeah. menunjukkan yang Perikatan Nasional menggunakan wang terbukti mana? Terbukti masa pr 15 ha. Perikatan Nasional Menggunakan wang Siapa kena di kata itu? Ada orang tanya ha. ha. Apa jadi dengan kursi-kursi parlimen yang mereka tanya itu? Sekiranya ha. ada bukti Mereka menggunakan wang eh? Maka kursi-kursi itu Akan dikosongkan Dan satu pilihan raya kecil akan diadakan eh? ini saya rujuk kepada kes yang melibatkan Sivaraj ahli parlimen MIC di Cameron Highland bila beliau pernah memberikan uh, kata silap saya dia beri duit untuk pengundi luar eh? itu dianggap sebagai rasuah dan beliau telah kehilangan kursi tersebut Eh, beliau telah kehilangan kursi tersebut Dan telah raya kecil diadakan semua Saya ucap tahniah kepada Datuk uh, Kepada YB Fahmi Fazil Beliau telah berpakat dengan 5 uh, Service provider Telco, telco Untuk uh, Memberikan data package murah eh. Harga cuma RM5 sahaja Eh dan anda akan dapat uh, data package daripada lima telco ni. Ha, kita ucap tanya lah. Kenapa dengan Reggie Regi Jesse? Kita dah cakap dah jangan dengar lagi Petra, jangan dengar Reggie Jesse. Kan? Ni ada satu lagi mam mamat nama. Ini orang orang UMNO ni. Ada seorang lawyer nama dia, lawyer Ahmad Syuib. Eh? Saya minta tolong kawan-kawan Jangan tanya saya lagi sama ada apa yang ditulis oleh Ahmad Syuaib ni betul ataupun tidak. Ini kawan saya tapi saya cakap terus terang paling banyak menyusahkan manusia inilah manusia. Eh? Saya ingat dia ni sewel saja tapi saya rasa babi pun tak gila macam ni. Ha dia bukan gila babi tau. Babi pun tak gila macam ni. Hari-hari buat terkena kalau ia pun nak menyokong Barisan Nasional Bukan ni cara dia Eh tuan-tuan eh Dia mengeluarkan kenyataan mengatakan bahawa Zeti dah mengaku lah apa benda semua sekali Tak ada Benda ni tak wujud Ianya direka oleh Oleh apa ni Lawyer Syuib ni Gila tuan-tuan eh So kalau nampak je Ahmad Syuib ni tuan-tuan eh, Tolong Delete lah daripada menjadi kawan tuan-tuan sebab dia menyusahkan Orang menjadi confused eh? Kalau lah Zeti tidak mengaku eh, Macam tu Dah tentu-tentulah Apa ni sudah diambil tindakan undang-undang ke atas Zeti ni tuan-tuan eh, Tak ada Tidak ada pengakuan-pengakuan seperti mana yang dikeluarkan oleh Syuhid ni Orang ni gila, tak betul berkepala Okey, ada lagi? ini izin tanya tu kan dia kata setelah sidang dewan paling dua 2-4, Perdana Menteri dah dapat secara lah sokongan dia di situ hmm. dewan. So adakah kerajaan Anwar Ibrahim akan uh, memulakan langkah pembersihan maksimum terhadap uh, salah-salah laku yang sebelum itu saya yakin eh, saya yakin Dato' Sayang Ibrahim sudah ada perancangan lah Kita tengok dari si Hin-hin yang dia berikan ketika di dalam uh, Sidang parlimen semalam eh Nampak macam dia dah bagi gambaran uh, Dia kata hoi hoi ya hoi Bukan hanya yang di sebelah sini Tetapi juga di sebelah sana Ah, Jadi bersiap sedialah tuan-tuan eh Eh okay. Bersiap sedialah untuk mereka yang Selama hari ini duk kata orang merompak penyamun eh? Ha, dulu orang panggil kau abah Lepas tu kau besar kepala Kau dah jadi abah kau Selepas ni kau akan jadi abah sakau ha, Bersiap sedialah eh? Tak lama lagi Tak lama lagi sekarang ni macam-macam eh, Perikatan nasional lah Pertikaian nasional lah Sekarang dah jadi baru dia percutian nasional. <laughs> Okey. Ada? Ha. Ya. Uh, pindaan akta kerja 1955 hmm. yang mana penambahan cuti bersalin dari 60 hari ke 90 hari. 98 hari. Oh. Terjejas 45 hari Dan 4 hmm. jam. Ada kalau lebih produktif. Saya rasa ini uh, sebelum nak buat kenyataan-kenyataan ni sudah pastilah benda ni sudah dikaji terlebih dahulu oleh yang membuat menteri jadi saya harap uh, dengan pengumuman ini ianya akan membuatkan kaum wanita kita menarik Naf, uh, nafas lega kerana dapat cuti tambahan cuma kita harap ianya tidak akan menjejaskan prestasi uh, kakitangan awam kita eh? Dan kita harap dari segi produk produktiviti juga eh, tidak akan terjejas dengan cuti yang menjadi semakin panjang ni. InsyaAllah. Okey? Ya, Dok. Okay. Ada okay, netizen kata Perdana Menteri ke-10 batalkan untuk beliau hadir ke persidangan Eropah ASEAN ke-45 di Belgium untuk bersama-sama rakyat. Tapi MB ini, Tengganu, dia buat persidangan di Auckland. Saya rasa semua dah tahu dah MB ke Auckland ni Jadi tak apalah Kita tak payah nganjing-nganjing banyak lagi <laughs> yeah, Well said lah eh?